Tetapi yang satu hal lain ialah tentang selain daripada perniagaan dan peluang-peluang dan SMEs atau PPMKS itu akan diberikan tumpuan khas dalam belanjawan seperti juga dalam kerangka ekonomi madani. Kita juga akan pastikan kelemahan-kelemahan dalam pentadbiran. KSN yang baru kita lantik nampak berikan tekanan yang sangat kuat. Saya sendiri pantau kesihatan. Tiap kali umpamanya ke hospital, tentulah 2-3 kali sehari sekarang ni kerana Azizah tidak sihat. Saya tanya pekerja yang jaga, tinggal di mana? Sewa berapa bayar? Ada rumah atau tidak? Kemudian tanya jururawat, gaji bagaimana, tinggal di mana, bagaimana persekolahan anak-anak, jumpa guru, jumpa satu bukan guru syarikat yang buat permohonan pendaftaran, berapa orang kena jumpa, berapa lama kena tunggu, berapa kos lesen, jumpa pegawai bandaraya. Ada perubahan tidak tahun 2 tahun lalu dengan sekarang? Berapa orang kena berjumpa? Berapa jabatan kena jumpa sebelum dapat lesen? Semua ini bila kita dengar belum memuaskan. Ya. Walaupun ada perubahan, masih ada kebocoran. Sebab itu sudah lihat umpamanya SPRM saban hari tangkap kerana peristiwa rasuah itu ada. Bila rasuah itu kos perniagaan meningkat. Sudah pun tahu di Kuala Lumpur ada joke, ada lucu. Dia kata plot ratio. One means how much money have you paid. You cannot continue to do this. Sebab itu bila saya sebut tentang tata kelola governance, it's not a small thing, it's not a political gimmick. Because you want this country to succeed, the governance, the efficiency of officers must follow and follow strictly. Now if their concern is, well, our salary is 1,800 ringgit, how to survive? Fire! I do the maximum, as you know. Unprecedented. Why? I want to make sure that you are paid fairly, but if I find you continue the old ways and continue to be corrupt, we will do the maximum. We will go after you and will not ever forgive you. Because we are going.